Mwah. Oh, thank you. Lagi. Mwah. Oh, thank you. Mwah. Oh, thank you. Mwah. Oh, thank you. Oh. Mwah. Oh. Thank you. Mwah. Oh. Mwah. Oh. Thank you. Hello. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Oh, 5 minutes of susu. Thank you. Good boy. Minum susu banyak. Mwah. Thank you. Milk? Minum milk? Susu. Susu. Tutu. Minum susu. Minum tutu. Minum milk. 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 Saya ada. Lagi saya ada. Fahim gak jangkis papa habis minum susu. Tadi. Udah. Sama papa pipi aja. Sama papa sini. Oh my god. Thank you. Dah, dadah. Bye-bye.